Hai. Okey, sekali ni kita nak sembang topik yang santai-santai sahaja, iaitu mengenai hamster. Okey, orang selalu cakap nak beli hamster ni senang je, tapi betul ke? Sebenarnya ada beberapa faktor yang perlu diambil kira sebelum korang decide untuk beli hamster. Okey, yang pertama, jenis breed. In general, hamster ni ada dua jenis breed, iaitu Syrian hamster and dwarf hamster. And setiap breed ni pula ada karakteristik masing-masing. Okey, sebagai contoh, Syrian hamster atau dikenali juga sebagai golden hamster atau teddy bear hamster. Saiz dia agak besar, iaitu boleh mencecah sehingga ke 7 inci. Hampir 2/3 daripada saiz seekor tikus dewasa. Syrian hamster ni adalah solitary animals, jadi tak boleh bela lebih daripada seekor. Boleh nak bela lebih daripada seekor, tapi letak dalam sangkar yang berasingan. Untuk dwarf hamster pula, usually yang kita selalu nampak dekat pet store tu adalah jenis Roborovsky, Winter White dengan Campbell. Ha, saiz dia kecil sahaja, lebih kurang dalam 2-4 inci macam tu sahaja. And dwarf hamster jenis hidup berkumpulan, so make sure kalau nak bela, bela lebih daripada seekor and daripada spesies yang sama dan gender yang sama. Boleh nak bela berlainan gender, tapi nanti keraplah pula korang jadi mummy and daddy. Okay, next, pemilihan sangkar. Sangkar ni kalau boleh lagi besar, lagi bagus, sebab bayangkan hamster menghabiskan hampir keseluruhan hidup dia hanya dalam sangkar. Jadi dia perlukan sangkar yang luas untuk dia berlari, bermain, exercise, sebab kalau dia tak happy ataupun stres, dia senang nak dapat penyakit. Okey, seterusnya adalah bedding. Ha, bedding ni boleh je cari, ada jual dekat pet store, atau kalau nak jimat boleh juga guna shredded paper ataupun shredded tissue. Tapi jangan guna shredded newspaper sebab ink tu boleh membahayakan kesihatan hamster. Bedding tu perlu ditukar setiap seminggu sekali atau 2 minggu sekali. And ala-ala nak tukar bedding tu, bolehlah juga make sure korang bersihkan sangkar, basuh sangkar dia, cuci bekas makanan, bekas minuman. Tetapi ha, najis dia perlu dibersihkan hari-hari. Yang tadi tu, tukar bedding, cuci sangkar tu adalah weekly routine. Cuci najis ni pula hari-hari kena buat. Senang je, just buang bahagian bedding yang terkena najis tu and bersihkan sikit tempat tu dengan air, lap lap sikit, settle. Lagi satu, okay, jangan sesekali mandikan hamster dengan air. Dekat pet store ada jual satu pasir mandian khas untuk hamster. Nanti korang just letakkan pasir mandian tu dalam bekas and letakkan hamster kat dalam bekas tu. Nanti hamster tu akan golek-golek kat atas pasir tu. Comel je. Okay, next, makanan. Makanan boleh je beli yang jenis pellet, ada jual dekat pet store. Sebenarnya hamster ni boleh makan sayur-sayuran dan buah-buahan, tapi bagi seminggu dalam 2-3 kali sahaja and dalam kuantiti yang sedikit, sebab kalau terlebih bagi dia boleh dapat diarrhea. Okay, and kalau ada budget lebih sikit, boleh juga beli chew stick. Hamster ni, dia punya gigi tu constantly growing, jadi dia perlukan something untuk dia asah gigi dia, otherwise gigi dia akan jadi terlalu besar. And last but not least, toys. Hamster ni sangat suka bermain. Tak perlu pun beli fancy toys yang ada jual dekat pet store tu, boleh je reuse balik toilet paper rolls ataupun kotak tisu atau PVC piping atau apa-apa sajalah yang bentuk macam tube or tunnel. Itu sahaja antara basic things yang korang kena tahu sebelum decide untuk bela hamster. Ya ke?